Hi guys, dan selamat kembali ke Studio Sembang bersama saya, Amy. And today in the studio, we have a very exciting guest yang baru habis his most latest performance yang I pergi tengok in real life. I macam, oh my god, Abang Lah, it's Lah Ahmad. Thank you so much, Abang. Hi Amy, thank you for having me hari ni. Sangat nervous sebenarnya Amy ajak sendiri. Selama ni berlakon dengan dia tau. Tapi hari ni dapat duduk studio sembang dengan dia, so special sangat. Oh my god, thank you lah Abang. Nervous sebenarnya nak kena jawab soalan ni. Taklah. I think I yang lagi nervous sebab I rasa Abang Lah punya perjalanan career ni sangat sangat panjang firstly, and also sangat banyak momen yang sangat ikonik. Oh ya ke? Ya, so dia macam bila I tengah macam go over this script, I cakap alamak banyak I kena tekankan ni sebab semua very important. Okay. Tapi sebelum kita start, I ada story yang I nak share pasal Abang Lah. Alamak. Yeah, ni funny. Okay. Nak start macam tu kan? Yeah, of course. So of course I pernah dengar lagu Abang Lah sebelum kita masuk set $1 Million Voice sebab kita baru habis berlakon sama. Betul you kenal Abang Lah sebelum tu? Of course. Okay. So bila Abang Lah first sampai kat set, I kenal lah Abang Lah. Of course, I tahu dia siapa. Tapi Abang Lah punya level of like very sempoi, very easy to talk to, very peramah dengan semua orang. Kadang-kadang I lupa dia Abang Lah. Faham tak? I anggap dia macam Abang Lah macam my friend macam tu. Lepas tu, first time I tengok Abang Lah perform dekat konsert, tak payahlah saya beli abang, dekat konsert Rafiq. So dekat konsert Rafiq most recently 2023, ada satu segmen yang Abang Lah buat like a surprise performance. Yes. So Abang Lah keluar kat atas pentas. So I duduk kat situ macam, oh Abang Lah, my friend. From 10 minit Abang Lah kena berdiri dengan dia punya glitter kat belakang. Serius abang, I ada video tu sebab I rakam dengan phone I. 10 minit I duduk kat situ, my friend Abang Lah, tapi dia sebenarnya superstar. Oh my god, 10 minutes audience tu menjerit tak bagi Abang Lah menyanyi. Malu sekarang malu. You start macam ni memang malu. Confirm lah bang. Tapi it was so cool. Tapi I suka jumpa macam the first time we met dekat 1MDV punya set kan. I think masa tu kan I suka being normal. I'm a normal person. I'm a normal guy. I have a family, yang ada keluarga. So I live a normal life. I suka that life. And so that's part of the job kan. Bila kita kerja tu is something else. So whenever I'm with people that I love to be who I really am. Jadi orang biasa je kan. So that yang tu means a lot to me. I think that's very inspirational abang. Okay, nanti malu lah baru start lagi nak inspiration. Okay. So apa kata kita start? Normally untuk show ni kita akan bermula dengan the same question for every guest, which is how was your childhood? Yeah, so childhood abang macam mana? Rewind. Okay, my childhood. Jap kena rewind flashback jap. Saya tadi I tell my kids that I'm so cool kalau kat rumah, tapi actually I'm a nerdy kid. I'm budak yang geek sangat, yang I minat lukis, I'm into arts. Memang I started drawing dulu, sketching dulu. Memang I minat benda tu kecil-kecil. Music came a bit later, somewhere sekolah rendah, hari kantin the cikgu tolak Abdullah masa tu kan, panggil Abdullah, you nyanyi, suruh nyanyi kan. So darjah 4 dengan darjah 6 tu masuk pertandingan nyanyi, and then I won masa pertandingan nyanyi hari kantin kat sekolah. Saya ingat lagi. And then masa somewhere around form 2 pun I was still a nerdy kid. Lambat nak membesar, budak lain semua dah tinggi, yang badan semua dah sado-sado. I tak sado-sado pun, I kurus. So skinny, memang tak tahulah apa yang I nak. Memang loser lah kat sekolah. Still am a loser. Tapi yang tu I think yang the best part I suka being a loser tu is because you get to be a loser and be out of the limelight sekejap. You be invisible sekejap. I suka benda tu. I suka tengah-tengah tak tahu kan. Tak, masalahnya I tak boleh move on dengan perkataan loser. Sebab I rasa kalau Abang Lah rasa macam diri Abang Lah seorang loser, I pun nak jadi seorang loser lah. Sebab Abang Lah dekat atas pun tak dia sebarat. Dia macam winner sangat. It's very cool. Tak tahulah, yang the loser part tu memang best lah. I suka macam you pernah buat, you try tapi tak dapat. You nak baling masuk bola dalam hoop, tak masuk. That was me dulu in school. Tak tahu, belajar pun biasa je, tak ada apa sangat. I jadi pengawas sekolah menengah dulu. I was macam budak baik yang tak adalah apa sangat, you know? Tak ada outstanding apa sangat lah. Tapi music tu was something yang came later dalam bila dah I minat. My brother dulu dia selalu beli CDs masa in the 90s dulu kan. So I would listen to his CDs, curi-curi kaset dia ke, rewind dia, dengar semua tu. And then masa tu semua orang dengar macam lagu
Nirvana, grunge, alternative music lah kan. So masa tu I form 2 kot, kita orang, I dengan group of friends, kita orang dengar lagu macam-macam lah, lagu rock pun ada, tapi we tend to listen to music yang R&B music ni. Masa tu kita orang dengar pun curi-curi dengar lah, macam lagu-lagu SWV, Boys to Men. Boys to Men masa tu kita orang paling dengar, and kita orang nak buat balik, reconstruct balik the harmonies tu kan. So we eventually taught ourselves how to sing, macam dengar Boys to Men nyanyi Stevie Wonder, Babyface, R&B yang zaman-zaman tu lah, 90s tu. Memang time tu I think boom kot, R&B, Whitney Houston apalah semua lah kan. Mariah Carey masa tu duk tengah boom kan. Lepas tu kita orang so into vocally driven songs yang macam tu. So kita orang practice, so kita orang start performing masa sekolah pun, start buat prom nights jugalah. And no wait, masa form 2 tu pun I kena tolak juga by Ustaz Ahmad Farazila dekat sekolah Taman Tun. Kalau dengar ni, nanti Ustaz Ahmad dengar lah. Terima kasih Ustaz Ahmad. Ustaz Ahmad ni was a very strict teacher lah dekat sekolah. Kalau siapa ada girlfriend memang kena lah. Kena, I tak nak cakap, tapi kena lah. Faham. Memang strict kalau dulu kita orang, I lagi dulu sekolah memang I join cadet remaja sekolah masa tu. And then tapi the strict part of that I think taught me to be more disciplined with what I do in my work kan. Dengan kerja I, macam because I grew up dengan my mom and my sister and my brother and my grandmother yang recently passed away. My father meninggal masa I form 3. Umur 3 tahun, form 3 pula. Umur 3 tahun. So I grew up without a dad. So I was with my mom dari kecil. So she taught me basically semualah in life, and my grandmother. Dua orang ni macam my parents lah. So yang tu, to have a male figure in the house tu was my brother je lah. Yang tu pun kita gaduh selalu. So kita orang selalu gaduh macam siblings lah, macam biasa. Tapi when I was in school, masa sekolah menengah tu, was when I think betul-betul belajar how to discipline myself and to work as a team, and really taught me how benda-benda to work as a unit macam tu. So yang tu I banyak terima kasih kat Ustaz Ahmad lah. Yang tu dia tolak I, cerita dia ni, dia tolak I masuk DK Barat. So form 2 tu I masuk DK Barat, wakil sekolah. So kita orang pergi sekolah-sekolah, masuk girls school pun, Bukit Bintang apa semua, sekolah CDN apa semua masuk. Lepas tu kita orang punya sekolah, tiba-tiba time I nyanyi tu dapat sorakan lebih lah. Pasal I nyanyi tu tak dengar macam DK Barat, dengar macam R&B DK Barat. R&B vibe. So R&B vibe. Lepas tu perempuan pun dengar macam best ni. Macam pelik lah DK Barat. Belakang macam Lepas tu macam kelakar lah kan. Pasal DK Barat, macam mana boleh orang sorak terlebih macam ni tau. So masa tu I start to tengok balik, I ni macam suka juga nyanyi, macam I have fun, I feel macam natural juga. Nervous juga. You tak ada cita-cita. I didn't have that cita-cita to be a singer ke musician ke. Dulu kecil-kecil nak jadi lawyer, macam arwah my father. My father was a lawyer dulu. Tapi I don't know, somehow my mother ni, dia dulu cikgu, my brother is a lecturer, and then kita orang in the family ada something to do with being in front of the crowd, kan? So to perform and to be on stage ke, to sampaikan, or as a teacher kan. So nak jadikan cerita, I ni jadi a singer lah, musician yang diri on stage pula. So I think somehow in my family it works jugalah. That way. So kecil-kecil not so cool, tak best, tak adalah gempak mana, not popular at all. Ada friends yang jumpa balik I, yang lama tak jumpa I, dekat konsert pun jumpa, nak minta sign kan. Lepas tu dia macam nervous jumpa I. Cakap, kau dah lama dah jumpa aku. Aku kawan sekolah kau kan. Macam tu kan. Tapi yang tu it's weird lah, pasal dulu kita still, I'm still that guy, I'm still that kid dulu. Macam the budak yang tak ada apa-apa tu. I love being in that zone. I suka being, tak apa, orang tak kenal tak apa. I suka duduk senyap, me and my family ke duduk macam tu. Dia macam persona atas pentas dengan cara kita bawa diri on a daily basis. Tak boleh nak sama pun sebenarnya. Betul. So kalau kita nak macam flashback all the way to the very first beginning of something yang akan jadi sangat
important dan impactful dalam career abang is 1997. Wow, that far away. Okay, Yes, alright. bila VE ataupun Voices of Euphonious Very good, ditubuhkan. very good. Semua orang lain dapat nama tu salah. Ya ke? Tak, sebenarnya bila I first Google I macam Voices of Euphonious. Sebab I tak seberapa What boleh is that? Okay, firstly I nak tahu nama ni siapa, Who apa is this? ni? Yeah. And then okay, so anyways I biarlah abang ceritakan Okay, Voices of Euphonious macam mana dia jadi. Okay, dua daripada VE, dua orang tu sama sekolah juga. Then we met up with Zain daripada Rafiq. Dia pun sama sekolah, dia senior I 2 tahun. Lepas tu kita orang buat this group. We started in form 2 tu, kita orang start performing prom nights. Masa tu kita orang buat acapella lah, banyak music yang macam ni kan, acapella. Yeah. Lepas tu, and then the hip hop and R&B new wave came, I think around 97, 98, 99 je tu, late 90s je tu. So that's when the R&B gigs started happening lah, underground R&B gigs. So majority masa tu banyaknya hip hop acts lah masa tu. So R&B, VE dengan Rafiq saja, dua je. So yang rest dia tarik crew tu, Fat, masa ni Poetic Emo pun dah keluar album. So semuanya hip hop acts banyak. Tapi R&B tak banyak. So we stood out in a way yang different than others. Macam yang lain were doing hip hop, so kita orang R&B tiba-tiba. So and whenever kita orang pergi mana-mana shows, memang orang sorak lah, orang seronok lah bila kita nyanyi R&B kan. Memang seronok lah, especially the girls lah, semua suka lah. Pasal R&B tu is something yang soulful, yang comes from the soul. So yang tu yang we fell in love and we hung out together macam masa muda. We were in our 1920s and early 20s macam tu. So lepak tiap-tiap hari sampai pukul berapa pagi, lepak Uptown, lepak 7-Eleven, lepak mana-mana nyanyi, lepak mana-mana nyanyi. Pasal kita boleh buat harmonizing kan. Macam dengan Rafiq, I think you guys pun dah cerita kan. So kita boleh harmonize anywhere we could. Mana-mana lepak, nyanyi. Sampai kena cerita lah, I menyanyi, ada satu malam tu dia orang ajak I pergi 7-Eleven. Okay, jom pergi nyanyi. Jom, okay nak jamming. Okay, masa tu kita panggil jamming. Pergi, I jumpa dengan Zain. Tak tahu Zain cerita ke tak. So pergi, kita orang dalam 7 orang. Ada few other people yang lain yang sekarang dah mungkin buat kerja lain. Tapi kita orang lepak 7-Eleven, nyanyi tengah malam sampai pukul 2 pagi. Sampai tu polis datang. Bawa keluar IC sekarang, pukul 2 pagi. Lepas tu kita bawa keluar IC, cakap kan, ni buat apa kat sini? Dia cakap kan, dah pukul 2 pagi dapat komplain daripada orang ni, semua nak nyanyi melalak tengah malam macam ni kan. Tu kita orang dengan I, masa ni zaman loser best lah. Best macam tu. Tapi ini kenangan yang I akan ingat sampai bila-bila. Lepas tu dia suruh bawa keluar IC. Lepas tu berapa orang? 7 orang. Naik kereta? Dia tanya. Naik kereta Satria. Semua naik kereta pergi balai. Semua kita orang 7 orang naik dalam Satria. Kereta Satria pergi ke balai dekat Taman Tun. Masa tu pergi, lepas tu semua kita kena berdiri lah dekat dalam balai. Lepas tu dia dah bawa masuk tunjuk lock up. Orang tengok lah, umur berapa semua budak-budak lagi ni kan. Dia tunjuk lah lock up. Dia tunjuk, kita orang nampak lah lock up tu macam mana suasana, orang kat dalam tu panggil masuk. Suruh kita masuk kan. Dalam lock up tu panggil kita, jom lah masuk kan. So yang tu masa I umur, ni 18, I was 18 masa ni. Lepas tu lepak tengah malam punya pasal, tiba-tiba jadi yang kelakar seorang tu datang, dia bukan nak nyanyi pun. Dia nak lepak 7-Eleven dengan kita orang nyanyi je. Dia beli burger 2 dengan burger tu, masuk Satria pergi balai bawa burger. Tak makan-makan. Dia macam catering je sebenarnya. Kita orang gelak jugalah, kelakar. Lepas tu dia tengok nama. Lepas tu nama apa? Nama my name Abdullah bin Ahmad. Nama dah sedap. Ni mana tahu boleh jadi satu hari pemimpin negara. Apa nak jadi ni kan? Tu kita pun dirilah, kena marah kan. Lepas tu dia hantar balik. Tak apalah, lepas ni dia tak nak lepak lah. Tak nak kita orang lepak nyanyi-nyanyi tengah malam tu kan. So masa tu kita orang nyanyi curi-curi. Kita orang kena pergi rumah lah. Kalau tak pun tangga mall. Selalu tangga mall lah. Bergaung tu, tempat tu kita orang nyanyi. Uptown, Bangsa, Central Market, ada Sungai Wang, kita orang lepak. Because the rest of the guys, dia orang banyak buat rap kan, hip hop. So kita orang harmonizing ni memang suka jamming lah. Nyanyi harmonize punya lines tu. So that one, like I think masa macam tu bagi kita orang happy lah, macam bila kita orang harmonizing tu. And at the same time masa tu start having shows, kita orang buat underground gigs. So VE dengan Rafiq tu tubuh masa tu lah.
VE started out with 2 friends daripada sekolah, and Zain, kita orang kenal, so we hung out together. Then Zain ajak dengan Azan, dengan Kat. Azan rupanya adik kepada Port Innuendo, Port Amir. So we hung out with Innuendo juga sekali. So Innuendo masa ni dah keluar album, so wherever Innuendo perform, kita orang jadi background singers. So I started out pun kena jadi backup vocals dululah. So yang tu best part lah. I suka duduk at back. So you appreciate being at the back, behind the stage tu, belakang kerja belakang tabir, and then you can be in the front. You understand what it takes to be up front kan. So part ni best lah. Kita orang buat show dekat Planet Hollywood dengan Innuendo. Kita orang backup lagu Belayan Jiwa yang hari tu you tengok tu kan. Yang tu macam kita orang kena tahulah. Lagu tu is like lagu wajib. It's like you have to know all the parts. And so kita orang, whenever that song keluar je, Innuendo dengan Rafish dengan VE ada, kita orang akan bawa lagu tu. Kita orang try our best lah. Bang, lagu tu memang wajib untuk semua. Walaupun I tak ada dalam VE, Rafiq ataupun Innuendo, I pun dah I tahu lagu. I satu Malaysia tahu lagu tu. Lagu rakyat. Diorang kata lagu rakyat. Sangat. Yang menarik ni adalah macam sepanjang proses ni, you guys yang ajar yourselves macam mana nak harmonize. Ya, lebih kurang. Betul. And then with the help of Rafiq, Innuendo, yang ni lah I think yang different than kids nowadays. I think macam masa zaman kita orang tunggu MTV kat TV, record tau, tape, letak kaset, cari kaset kosong, kita orang masuk, okay, Boyz II Men keluar kat TV, record, betul, okay, simpan, and then you have to wait next week pula for MTV punya rancangan tu keluar on TV, record balik siapa punya guest hari ni, dulu, and then rewind kaset. Benda tu was so macam tak tahu, dia bagi kita betul-betul nak buat, appreciate. And then I discovered tape deck punya recording tu kan. Dulu ada 2 cassette player yang side by side, and then you can re-record your voice on top of your voice. And then re-record your voice on top of both your other 2 voices tu. Sampai you dapat you punya fully mix. That's how kita orang, I lah personally, I discovered harmonizing tu on my own. So buat record balik. Kali dengan sound engineering. Ni kaset biasa je, tak ada pakai engineer hebat-hebat pun. Tapi still dia punya effort. The rawness of that time tu. Masa tu kaset, ambil lah, bedal lah kaset. My brother lah, sorry abang. I selalu ambil dia punya kaset-kaset, mana yang I delete, I record masuk, lepas tu buat . So masa tu lah, masa remaja ni kita orang terror kaset. I think I know why lah. Kita orang lelaki, kita orang buat mixtape bagi kat perempuan ke apa dulu kan. Salah dulu kan. So memang terror lah. Pulai tahu kat mana kan. Tapi yang tu lah, kita orang minat benda tu. And then bila harmonizing musically ni, kita orang taught ourselves pasal masa ni, I don't know lah, macam ni, masa ni pun orang tak banyak dengar R&B. Lepas tu kita orang aja. So we hung out with each other lah banyak. And then musically we taught ourselves. Fortunately, I dapat belajar main instrument from my late uncle juga. He got me my first electric guitar masa sekolah. So I dulu tak nak main gitar. My other friends semua masuk kelas gitar. Semua masuk kelas gitar mahal, beli gitar, parents semua beli gitar mahal. I got a handover punya gitar yang betul dah terkopak-kopak, buruk. Tapi I ended up, I main lebih pada diorang. And where else diorang dah main, belajar, and then diorang dah left it. Diorang dah lepas dah belajar, diorang dah tak minat. Sometimes yang tu yang I perasan lah, bila when parents pay a lot of money for their kids, tapi kalau budak tu tak minat, in the end nanti budak tu will not do it eventually. Takkan bertahan dengan benda tu. I always tell Mira juga, my daughter juga, kalau it's not, dia suka buat lukis, artwork juga. It's not about the medium of iPad ke or what you do your artwork with. It can be a tissue paper pun. You can draw a beautiful painting juga, even on a tissue paper. I selalu bagi tahu kat dia. So the artwork ni is more of the essence or the inti tu, what is inside there kan. It doesn't mean it has to be a special gadget. Yes, it does help nowadays, but in the end, this is what brings you a long way, yang bawa kita jauh, insyaAllah. Betul. Daripada macam kan. I mean, walaupun kita dah ada banyak technological advances sekarang yang memudahkan konsep untuk mengeluarkan lagu. Kalau setakat macam boleh record dekat kaset, maksudnya you can do it, tak kisah you punya starting point dekat mana. Betul. So itu je dia kan sebenarnya. So my question, I guess, during zaman VE ni,
Abang Lah ada jumpa cabaran tak untuk macam introduce konsep lagu baru kepada masyarakat yang mungkin dah terbiasa dengar hip hop contohnya, daripada sound VE dan even Rafiq pada ketika itu, which was more towards R&B dan juga harmonizing, which mungkin masyarakat Malaysia pada ketika itu tak seberapa biasa. Betul. Was it a struggle at the beginning? It was memang macam even my lagu IU tu kan, macam kalau I masuk part I tu kan, dulu memang orang tak nak dengar, memang pasal it's a falsetto punya line. Biasa orang Melayu tak nak dengar, orang Malaysia tak nak dengar lagu falsetto yang lembut-lembut, padahal Boyz II Men R&B dah lama dah buat kan. So at that time masa tu orang nak dengar rock kencang, masuk kena strong, kena palun, kena kuat. Tapi tak, I macam rasa macam lagu IU tu nak kena be sung that way. I personally felt it that way. Even masa recording tu pun, nak record pun, kita orang, we ended up writing our own songs pasal when we started performing underground gigs, kita orang dapat offer nak record, buat label, buat album. So when we did the demos apa pun, kita orang we went to composers, semua susah nak dapat lagu, maybe pasal when the composer bagi lagu, they want us to sing in a certain way, yang diorang nak lagu diorang, it has to be sung that way. So macam, that's not what we do. Tapi you guys That's not what we do. Kita orang ni memang R&B, memang nak tukar melody of the song. That's what we do. That's our instrument kan. So we ended up writing our own songs, our own choruses, lagu, verse, lyrics. So belajar lah. So we ended up doing music back to the core balik. Kita orang belajar balik lah, tempo apa, belajar tak erti. But it was fun lah pasal ramai-ramai kan. So yang tu lah kita orang ended up doing sendiri. Anyways, since kita dah sampai dekat topik lagu IU, itu memang satu soalan I juga bang. Sebab I dengar ada cerita yang actually sangat cute di sebalik macam mana abang boleh tulis lagu IU. Okay. Lagu IU. Lagu IU I tulis untuk my wife. Yang sekarang my wife, dia lah inspirasi lagu IU to me. I kenal dia daripada kecil. Dia kira macam crush lah kecil. Daripada kecil tu memang crush. Dia jangan gelak. Alah. Tapi betul, ni cerita betul. Kita orang kenal, ada gambar kita orang kecil, ambil gambar ramai-ramai dan kita orang kecil itu pun ada. And kita orang kecil tak ada apa pun, main kejar-kejar, main benda-benda biasa tu. Sampai jumpa balik bila time wedding ke apa, kadang-kadang nampak dah besar dah kenal, macam dah lain lah, macam dah terspark something kan, macam dah boleh buat mixtape. And at the time tu pun mixtape betul. At the time tu I duk buat lagu, I duk buat music at the same time. Somehow dia, bila kita buat kerja tu, semua keluar dia juga. Get what I mean? Macam kita kerja, macam kita teringat kat dia. So lyrically nak tulis lagu pasal apa, ended up tulis pasal dia. Ended up, so the first word tu keluar pasal I selalu tengok IU tu lah. And I nampak dia dekat kenduri tu, dia pakai, actually bukan baju kurung putih berseri, dia pakai baju kebarung. So I nak put kebarung in a song tu macam susah. So I cakap baju kurung putih berseri. Tapi dia sama jugalah dengan baju Melayu, baju kurung, baju Kedah kan. So nampak kat wedding. So yang tu lah. And then, tapi dia tak tahu lagi apa I rasa. So somehow lagu ni dah nak keluar dah. It was our first single daripada kumpulan VE tu. Kita orang, dia orang banyak lagu, so dia orang pilih lagu IU lah. So lagu IU ni nak keluar, so I better tell her, I need to tell her what I feel, how I feel kan. So I suka cerita macam ni. Yeah. Lepas tu I call dia, ajak jumpa. So jumpa dekat Sunlee Pyramid lagi, ingat lagi masa tu. So bawa masa ni rambut I panjang ni, rambut color-color lagi ni masa ni. Zaman muda, early style 20s. Itu sangat cool bang. Dia tua, kalau cerita kat my daughter dia mesti gelak. Tapi lepas tu jumpa dia, bawa dia pergi makan. Lepas tu cakap dengan dia, cakap dengan dia, kalau orang buat salah dengan someone, you kena minta maaf to that person. So macam I dah buat lagu pasal dia, I kena minta permission. So it's fair lah that way. So I eventually told her that I dah tulis lagu untuk dia. Lagu ni judul IU. So dia punya first reaction ni macam
Ayu. Macam masa tu masa ni dia duduk dengar, masa tu tak dengar pun lagu-lagu Melayu. So, lagu Ayu ni macam mana? Dia macam siapa? Dia tak tahu I nyanyi, I do music how. Dia tak tahu at Dia all. tak tahu lagi Wow. how. So I memang betul gamble terus jumpa dia cakap ni kan. So dia cakap, oh okay, lagu Ayu, okay. So dia pun tak tahu nak react macam mana. Faham. Share. So, lepas tu bila dia dah dengar lagu tu, so baru dia dah, so barulah dia suka lagu tu kan. So tapi masa I just bagi tahu without having bagi dengar pun, masa tu kita orang tak ada phone. Ya. Kita orang tak ada phone yang boleh pasang audio. Masa tu Kena bawa boombox. tak ada, boombox pun tak ada. Kita orang masa tu phone apa I 3-10 apa semua zaman tu lah. Zaman tu memang phone tak boleh ada audio lagi yang gempak-gempak ah. Oh, dia macam still zaman, is it like Walkman kind of? Bukan. Audio pun dia ringtone yang titit Oh my macam god, the tu. phone, the Zaman phonic punya. before that Lepas tu I just boleh explain je lah lagu macam tu lah. Walkman boleh tak bawa, nanti kelakar lah kan. Yeah. So that was that lah. So dia bagi inspiration tu lagu Ayu lah. And then lagu Kau Tercipta pun dia bagi inspiration juga. Banyak lagu I got inspiration from her juga. Yeah. Macam lagu Kau Tercipta tu 1 week before I nak kahwin dengan dia, I masuk studio cakap, Choi, our engineer, sound engineer dekat studio, I got a song, I nak masuk record this song. So I don't want to sing at my wedding, nanti I fumble ke, I silap kan. So I just pre-record. I know I can record very good. So I record nicely. So you just play main je nanti on the wedding day. Senang. So tu lagu Kau Tercipta lah nanti. So on the wedding day tu, I cakap ada surprise kan. So dia tunjuk ada footages kita orang. So masa ni this was wedding, bukan macam wedding sekarang tau. I bukan kahwin kat Dewan PWTC ke apa tau. I kahwin kat Dewan Civic PJ dekat sini. Dewan badminton je tau. Dekat situ. Tapi best tau wedding masa tu. All the family and friends pun datang. So lagu Kau Tercipta tu keluar. Lepas tu dia macam nak nangis. Tapi dia dah cakap, dia dah buat make up, dia dah cantik, dia tak nak nangis tau. So, wedding day pula tu. Dia tengah tahan air mata dia. Tapi dia yang tu pun surprise dia lah. I suka lah. So tak tahulah, I suka surprise dia lah dengan lagu macam tu. So lagu Ayu tu cerita dia macam tu lah. I tak tahu nak cerita apa lagi lah macam tu lah. R&B ni sesuai lah dengan Abang Lah. Sebab Kena, Abang Lah seorang yang soulful lah. Oh, soulful. Soulful. So dia memang macam genre tu sangat tepat dengan orang dia. Okay, so pada ketika itu also kita flashback to the still dalam zaman VE. VE keluarkan you guys punya first album. Which coincidentally tu adalah album yang macam join di antara VE dengan Rafiq juga. At that time, macam mana you guys decide untuk buat benda ni together? Dan juga ni zaman-zaman before digital semua tu. So dia I think lagi susah kot untuk keluarkan an album. Apalagi kalau nak mashkan dua kumpulan yang walaupun similar berbeza juga. Macam mana proses tu untuk you guys, dan siapa mulakan idea untuk keluarkan album ni together? Okay. I think yang first recording kita orang, my first experience of a recording I think 98, 99 masa tu. Tapi tak ada apalah, kita orang did a compilation album with a few artists dulu. So introduction of new artists coming kan. So yang tu was my first recording dekat Buti Studio. Saya ingat lagi. Yang tu dia orang record pakai analog tau. Analog ni is where you gotta do it all one take, daripada from the first line until the end, one take. So kalau you dah okay from the start, dah nyanyi best, dah semua dah sampai nak habis ni, you terplay on, kena retake balik. That time I experienced that masa zaman tu. Wow. And it was very hard. Tapi that one lah yang bagi kita orang improve, really work hard. You really need, you kena buat one take daripada start lagu sampai habis. Even itu zaman-zaman harmonies, macam tak ada autotune, tak ada benda yang boleh selamatkan kalau you tak deliver. Tak ada autotune, tak ada stress. apa semua tu. Lepas tu you kena pandai-pandai. Kalau if you doing harmonies pun, masa tu we were in a group, kita orang kena balance sendirilah dengan microphone masa tu kan. So kita kena balance. Kalau terlebih kuat, retake. Terlebih pelan, kena retake balik. Dia tak boleh nak adjust as how it is right now. So yang tu susah gila. Susah gila, tapi memang yang tu banyak ajar I lah on musically, how to be, kena confirm with what you want to do, be precise. Kadang-kadang kan some singers dia orang nyanyi, boleh buat lagi sekali, tak boleh buat dah. Dia dah tak boleh buat dah, it's a different take dia dah. So you really need to plan out what you want to do betul-betul, and your breathing ke apa ke, nyanyi. So that one yang tu betul-betul experience lah.
So kita orang gabung dengan Rafiq tu masa kita orang started performing underground gigs the 2000 tu. Banyaklah kita orang macam mana first tu I think kita orang jumpa dengan Ahmad Izam Omar juga. Dia pun suggest kita orang untuk Datuk Ahmad Izam cakap kita orang pasal dia buat dengan Innuendo masa tu. So he thought it would be a good idea sekali dengan kita orang tu pelapis for Innuendo jugalah, because Innuendo came out I think around 97, 98. So we came out around 2000, 2001 macam tu. So masa ni kita orang start hanging out together. Lepas tu lepak buat lagu for a few years juga ni. Kita orang stood out buat lagu sama-sama. So that was the call lah 2000, 2001 tu. Semua yang salah semua kita belajar. I think that's the best part being in a group. Masa you tend to remind each other kalau ada buat salah. Atau whoever is terlebih outstanding ke, you need to be macam ni ke, ataupun you're too slow ke, kena cepat sikit kan. You are there for each other as a group. So yang tu I think masa 2000, 2001 lah dengan EMI masa tu. Faham? So after you guys dah keluarkan this album, you guys continue to macam ada banyak success as a group dengan VE. Tapi dia sampai dekat satu tahap di mana you guys membuat keputusan untuk go your separate ways. So kenapa pula benda tu boleh jadi? Is the question. Okay. Macam apa keputusan at that point? Betul. Okay. I pun nak tahu. Faham? Kita orang started recording tu 2000, 2001. So when we parted ways tu dalam 2007 macam tu. That was like 7 solid years jugalah. Lepak, duduk, tengok muka tiap-tiap hari. Pergi show 5 orang ni, 5 orang ni, 5 orang ni, 5 orang ni, 5 orang ni. Pergi mana-mana, barang tertinggal. Pergi show mana-mana kena muka. I think kita orang dah penat. Fatigue tu dah, kita lemau kalau orang kita cakap kan. Kita bila naik atas stage tu pun is the same thing, the same songs, yang benda yang sama. Benda ni tends to do to you, jadi kat kita bila kita dah, lagi-lagi when you have a hit song, lagu tu kena berkali-kali, to them dia orang tengah dengar lagu tu best, tapi kita dah, benda tu dah jadi rutin yang sangat memenatkan. So I think masa tu kita orang pun dah letih. So banyak daripada kita orang pun decided nak kahwin. The 2007 tu kita orang parted ways. Saya kahwin, and then 2 other group members pun kahwin, and then masing-masing dah rasa dah, I think dah tak boleh dah ni, kita orang nak kena go our separate ways lah. Then that's where it started lah for me. So I started out my life ni best. Sekolah pun loser best, nyanyi best, buat group best. In my 20s best, berasa dapat group yang best, pergi travel Malaysia, Singapore, Brunei masa tu, dapat perform concert masa tu kat Singapore dengan Brunei pun sekali. And then bila kahwin, habis, semua ni habis. I tak ada apa. So I dah kahwin 2007, masa ni tak ada apa. I have nothing, I tak ada job apa, kerja. I dah fikir, okay, aku nak buat apa sekarang? Aku nak pergi buat apa? Nak masuk office ke? Aku nak go get interview kat mana ke? Nak start. Masa ni dah umur 27. I dah 27, benda ni dah kahwin tak ada apa. Tapi my wife masa ni luckily dia tengah kerja. So she was there for me masa I susah, I tak ada apa. She helped me out, bangunkan I, bagi semangat kat I. I think masa 2007 ni lah yang I still had shows, orang nak lagi, walaupun tak ada VE dah pun, dia orang nak Lah pun buat appearance somewhere pun. So I still had to go, pasal sakit ke, tak ada duit ke, susah ke, orang tak tahu. And people shouldn't know. They don't need to know actually. I pun malas nak bagi tahu masa ni. And then masa 2007 ni juga I ada 2 show je 1 tahun. Yang masa ni lah, I think I selalu tak cerita benda ni, tapi dah terlepas hari tu. Masa satu press tu, so ramai selalu tanya. I ada 2 show je 1 tahun tu. The rest of the days tu, I duduk kat rumah, tunggu something to happen. Tak ada phone je masa ni. Masa ni phone je ada, dengan komputer pun susah lah. Nak buat music pun, it was not like a setup yang I could just pasang kat rumah. I didn't have the knowledge, means nak belajar. I know how to play music, tapi I don't know how to record. Kalau nak record, kena pergi studio masa ni. Of course.
2007. Nak kena pergi studio and you need the funding semua. So masa ni susah sangat-sangat pasal zaman tu pula musically orang dah penat dengan R&B mungkin. The music punya cycle ni orang suka dengar pusing-pusing kan. Lepas ni dah 2007 ni dah zaman Faizal Tahir, Indonesian rock music, indie music, hujan. So where do we, macam mana kita nak come out with something new Untuk maintainkan relevance tu. relevance tu. So it was too much of a zaman yang nak keluar apa pun kita penat. Kalau kita keluar pun nampak penat. So I took time off jugalah. Nak fikir nak buat apa balik. So masa tahun ni ada 2 show aje. Tapi they were big shows. Satu Dewan Philharmonic. Philharmonic. Dengan lagi satu I represented Malaysia untuk Live and Loud yang dengan Whitney Houston, dengan Shaggy. 2 show ni aje. Tapi show lain tak ada. I tak ada apa lain to give me income for the whole year. Faham. So I cakap dengan my wife, cakap dengan Yas, apa? I nak sambung ke tak nak ke? Pasal ada 2 show je tapi the shows are big, tapi tu je lah. Lepas tu my wife cakap, kalau you believe in what you do, you want to do this, dia support I, dia suka, she's there for me, she's behind me all the time. Kalau I jatuh, dia support je pasal dia percaya dengan I. Even though I dah tak percaya dah, I dah sanggup fikir, okay, aku kerja tempat lain lah. Maybe industri ni is not for me kot. I dah memang rasa give up dah. Lepas tu, okay lah, ada 2 show tu, I push juga, I try juga. And then ada satu tu, Alhamdulillah dapat show, I kena ganti Indonesian singer dengan duet dengan Jacqueline Victor. Masa 2007, masa tu Jack call I, lah, babe, you nak nyanyi tak? Ni untuk AJL ni. Tapi semi-final lah, untuk semi-final. So dia cakap sebab they couldn't get an Indonesian guy to come over to sing, so they needed a local singer lah. So okay lah. Masuk, and then suddenly bila ganti tu, menang masuk pula final. Bila masuk final tu, tiba-tiba dapat best vocals malam tu. So yang tu, I happy sangat-sangat lah pasal it's macam hard work yang something I strive, yang buat sendiri on that night. Pasal anugerah juara lagu is based on songs. Yes. Tapi what I want that night was based on best vocals, what I did yes. that night Yeah. with her dengan Jack kan. So okay, yang ni bagi I confidence sikit lah. I bagi semangat untuk I teruskan balik kan. Tapi masa ni I susah gila. Nak pergi rehearsal pun masa siang tu pindah barang kotak kat rumah. pindah pergi malam tu pergi nyanyi. Tapi terus dapat masuk finals and then terus menang. So yang ni was the hardest part of my life jugalah. Masa bila dah kahwin and then you still have a so-called job as a musician, yang masa ni mungkin ramai orang kata musician boleh hidup ke? Boleh pay the bills ke? Pay the bills tu was a thing yang I had to go through every month. I kena fikir macam mana nak kaut duit, nak bayar. Lagi-lagi by 2009 I dapat my first daughter. 2009 tu dapat my first daughter tu, it was differently pasal last time kita nyanyi for fun. Kita nyanyi suka-suka, nyanyi jamming pukul 3-4 pagi pun balik lambat pun boleh. Esok pagi bangun pukul 12 pun boleh. Tapi when we got married tu, it wasn't singing for fun lah anymore. It was singing for a living. I need to survive. I kena hidup. Kalau tak, aku tak boleh lah. Aku kena hidup. Aku kena kerja untuk sara anak bini. And luckily, alhamdulillah memang tak tahu nak kata, Allah susun, jaga elok lah juga. Bila ada anak tu, I started singing, bukan dah, this is not for me anymore. I rasa I have to sing for my family lah. I kena jaga diorang. Bila ada anak tu, I jadi luar biasa jugalah. I rasa macam, bila dah dukung anak tu, your own daughter tu, kita rasa, wow, kita ada tanggungjawab. Bukan sekadar sebelum ni huha-huha je kan. Bila dah dukung tu, I nak jaga dia with every mic yang I boleh jaga dia kan. Dia anak perempuan pula tu kan, manja lah Amira tu. So yang tu keluar lagu Adinda kot masa tu, 2009. And then nak I sambung cerita you tak tanya ni, panjang ni. Tak, I tengah dengar. Okay, banyak ni I cerita ni. Lepas tu dah 2009 tu I masuk, it was hard pasal musician punya life, kita orang tak ada konsert dulu.
Dulu-dulu we had showcases, shows, small shows, no concerts yang large crowd, or kecuali macam show Jom Heboh je lah. So our own personal concerts tak ada. So dulu pun people were not willing to pay to see concerts. Orang macam tak nak lah, baik aku boleh tengok free kat TV ke, or people didn't appreciate that. So musicians susah jugalah, unless you were really good, really top, you boleh lah hidup. Tapi the rest tu memang susah as a singer lah. Sometimes musicians, sessionist sekarang, instrumentalist yang main gitaris pun, dia orang lagi senang hidup pada the artist dan the Sebab singer. diorang naik pentas banyak kali. They background singers, they have different shows with every other people kan. Tapi if they want to see me sing, sekali tu je lah. So it was very hard, susah juga as a singer. Yang tu susah juga. Tapi I dah fikir dengan my wife, cakap I nak tulis lagu. I love writing songs juga. Tapi sometimes I bagi orang my demos kan, dia orang tak nak nyanyi sebab lagu ni susah, malah nyanyi. Macam ni dia orang cakap macam tu kan. Lepas tu macam kita jadi susah juga. It's so hard. And then I rasa nak to find my voice tu, macam kita nak nyanyi tu, I rasa I tak boleh nyanyi macam orang lain. I don't think I'm a good singer sangat pun. Betul saya rasa. Macam panggil lah pertandingan nyanyi mana, I rasa I tak boleh. I rasa I will be the first one out. Pasal I have cara I sendiri yang I rasa suka nyanyi, yang macam I suka Tapi nyanyi abang lah kan menang $1 million void. Boleh ke cakap? Dah keluar boleh. ke? Dah keluar kot. Dah By keluar? the time this episode keluar. Boleh lah. Menang lah juga. Ya. Itulah, tapi yang tu drama kan, yang tu Ada dia drama, panggil. faham. Tapi I rasa macam kalau masuk pertandingan nyanyi, I punya pitching memang banyak lari. I suka buat lari-lari, I suka buat scaling, I suka buat. Kalau macam pertandingan nyanyi ni, it's something else yang diorang nak cari. They're looking for perfect singers yang nyanyi perfect. Tapi I rasa I'm not really a singer. I'm more to a musician punya side of the singing part ni. Macam I suka explore scaling, musically, tempo, dia punya the feel of the song. Macam lagi-lagi R&B, macam mana nak masuk R&B dalam pertandingan nyanyi? Macam R&B, they have like power belter yang lagu yang belting gila-gila juga. Tapi I'm not that kind of R&B singer juga. I suka nyanyi yang R&B relax, santai. Walaupun I tak sure sangat pasal nyanyian, I tak datang dari dunia ni. Maybe is it betul ke kalau I cakap macam kalau dalam a singing competition, diorang tengah cari macam recording artist. Macam you ambil lagu ni, run with it. You can run with it. Bandingkan dengan a musician yang nak really susun the lagu. Betul. Mungkin itu juga contributing factor tu bang. Betul. They're looking for macam an artist that they can sign yang has a package, or this untuk person. corporatize benda tu. Betul. Macam for me, yang tu I think it was hard for us musicians yang the loser kid, being the nobody yang from school. So we're into music, tapi macam mana susah pun, ini tak boleh, no deal ke apa, tak ada show ke apa, we still do it because we love it. Kita orang ada passion for music and we still keep on doing it. Walaupun kita orang penat pun, kita orang buat juga. Kita macam is a thing that we can do, musicians ni. I think kadang-kadang I have friends yang musicians yang bangun-bangun tidur terus petik gitar main. Tak pakai baju, tak mandi, tak gosok gigi lagi pun. Tapi that's what musicians do. Diorang bangun night, day, bangun tidur kan, tidur makan pun dengan music. And sometimes I rasa yang tu yang can be the problem juga for musicians juga, pasal dia tak ada disciplinary punya. Yes, structure. You can do structure. You can do music. It is a passion. You can do buat ikut suka hati, but it needs to be at a certain time, at a certain place yang sesuai. When you're with family, takkan you nak main music juga kan. When you're with your at work, kat office ke, kat mana ke tempat, you can't be doing it all the time. So I learned that later in life. Pasal yang you can't be doing it all the time. Nanti you will get tired kan. So I personally learn to belajar. When dengan family tu I enjoy dengan family. Duduk main guling-guling, baling bantal ke apa, main play around. So I do appreciate yang tu sekarang in my life. Umur ni sekarang, kalau time kerja kita kerja, time ni main-main semua kan. Time music, when you do music, that's when the real passion you've been holding up. Nak buat music ni for so long akan keluar. Kan, you people will dengar tu, akan dengar, oi, best When you have fun with your family, you've been waiting to go on a holiday. Once you go on holiday tu memang best gila. Pasal
you've worked hard for it kan. Yeah. So you need time off from everything tu supaya when it comes to that time kan, you Yeah. really appreciate it betul Yeah. and you have full enjoyment of what So you you do boleh jadi kan. present. Yeah. Betul, the present. Present. Sah, betul. Bang, I suka macam tu. I ada soalan ni, tapi mungkin soalan ni macam agak deep and also datang daripada seorang yang mungkin tak seberapa berilmu pasal muzik. Okay. Tapi sebagai saya Oh. sebagai seorang kreatif, apa yang saya nampak juga adalah kadang-kadang apabila kita bekerja dalam industri yang public facing, ada satu pressure ni untuk kita sebagai anak seni, pilih di antara seni dengan duit ataupun apa yang commercial. So kadang-kadang untuk saya, apa yang saya rasa kadang-kadang bila saya macam contoh baca skrip, I rasa macam I tak suka benda ni, I tak nak lakukan benda ni, whatever. Tapi kita sentiasa akan hadapi cabaran ataupun I don't know if it's like a test or apa, di mana kita kena pilih di antara kita punya jiwa seni dengan something yang commercial apabila benda tu tak selari. So contohnya time abang tengah macam struggle ni, time to figure it out because sound yang orang tengah dengar tu dah berubah. Abang pernah tak menghadap cabaran ni dan macam mana abang handle? Sebab I rasa dia lagi worse bila dia pasal muzik. You have to do the things that you don't want to do tu ya. Yeah. Tapi when they pay you certain amount of money, contohnya would like you do? sebab I rasa ramai sebenarnya yang hadap benda ni, even kat luar dunia seni, it comes to a point where like work lah, kita semua akan hadap cabaran ni. Ya. Tapi betul. abang, apa yang I rasa the reason I nak tanya abang soalan ni is because dari dulu sampai sekarang abang tak pernah hilang abang punya soulful in your music. I mean I'm not sure keputusan apa yang abang buat di sebalik tabir, tapi from audience punya perspektif, abang tak pernah lari dengan identity tu. Ya ke? I pun tak tahu. Ya. Okay. Yelah, sometimes memang we come to a point yang in life you will dapat offer things to do yang you tak nak buat sebenarnya, tapi dapat a certain amount of pay ke yang diorang kata, tapi the pay is good, you should do that. Yeah. Yelah, tapi kita pun macam for me personally, I fikir balik how far I suka fikir panjang. 5 tahun, 10 tahun I berangan. Kalau if I keep on doing this, berapa lama I nak buat benda macam ni? This does not pay the bill. Kalau apa pun, what is actually paying the bills? So I lama-lama nak fikir pasal duit pun, mula-mula dulu muda-muda fikirlah pasal nak duit dulu kan, nak kena pulun kerja every here and there, nak buat kerja. At a young age, betul, you need to work as much, belajar and do the get as most experience as you can get kan. Yeah. Tapi bila dah kahwin tu, dia dah lain sikit pasal it's not just about you, dia dah ada jadi family dah. So kita nak cari duit pun nak cari duit yang halal. Start lah macam tu. Macam dulu kita halal haram pun saya pun fikir dulu kita buat memang sedap kita je pasal kita sendiri. So when you're feeding your daughter dengan makan, suap makan makanan kan, you not yang makanan tu makanan yang halal, yang paling the best yang you can give her. So it's such a different feeling tu tau. Bila kerja, offer jobs pun datang pun, I fikir kalau okay, I ambil lah. Tapi kadang-kadang rasa macam, this would be a good exposure, why not kita ambil kan. Tapi kalau rasa tak perlu, I dah boleh start kata lah. Bila time susah, memang susah. Kita nak kena survive. I even masa ni I did some teaching juga dengan TV3 juga, dengan students untuk vocal classes. I ajar music which I stop doing pasal I tak dapat nak commit dengan diorang. And lagi satu pun, I tak ada passion nak mengajar orang. I tak pandai nak mengajar. I tak ada, but you need to survive kan masa tu. So I ajar orang menyanyi. So boleh main belajar lah, ajar dengan vokal sekali. And masa ni lah I tengok macam kadang-kadang parents bayar duit banyak, tapi anak dia tak nak menyanyi pun. What are you doing here? My parents bayar. So dia tak ada passion tu. Yeah. So kadang-kadang kesian. Sometimes ada yang susah-susah datang, tak ada duit tapi dia tak dapat datang kelas ni, tapi dia betul minat nak nyanyi. Kita jumpa orang-orang macam tu. So then I ponder balik, tengok balik, I pun macam tu sebenarnya. Aku pun minat sebenarnya benda-benda macam ni, tapi kadang-kadang money is the root of the problem ke apa-apa kadang-kadang tu. Dengan tak ada concerts, dengan tak ada show, dengan orang tak ada IG lagi masa ni, tak ada. I remember lagi zaman dulu kena photostat flyers, concert, show, showcase ke gig ke apa, kita kena tampal lah dekat uptown tu.
Beli tu Marketing semua DIY. DIY. Pergi Yeah. kat meja-meja nyanyi. Orang pun tak kenal I lagi kan. I pernah pergi kat meja korang. Saya nanti korang tengok balik, cari. Tapi betul, tampal-tampal kat Uptown tu semua kita orang pernah. Yang tu dulu. And I think masa ni, bila dah nak cari benda yang halal tu, I think masa ni we went on a spiritual journey jugalah. Me and my friends, Rafiq dengan VE, Inwendo pun. Kita orang form Al-Maulid ni. Al-Maulid. Masa ni kita orang, we went back to, kembali balik ke our roots balik. Kita orang nak cari jalan hidup balik. Kita orang, we were dah so far away, masing-masing dah kahwin, dah ada responsibility masing-masing, but kita tak nak pergi huha-huha clubbing dah. Kita dah penat. Dah tua dan we just want to go back to our creator balik. Kita nak cari balik jalan ke Allah. So masa ni kita orang start hadir majlis ilmu lah. So jumpa dengan orang-orang yang sangat alim, yang masa ni I felt so different. Masa ni daripada zaman jatuh tu, bila sampai kat majlis ilmu ni, first time orang tak tengok I atas bawah pakai baju apa. Kasut, seluar, jaket apa kan. Kalau kita pergi award shows mana-mana kan, orang tengok kita atas bawah. Selalu. Earring baju ni. Okay, nice. Orang tengok kan. Dengan judgement. Dengan judgement. Bukan dengan acceptance. Itu bila I pergi majlis ilmu tu, no one cared about me. No one tak tengok I atas bawah. Pasal ada orang budak kecil, ada orang tua-tua. And me, and ramai orang yang nak belajar ilmu agama masa tu. So masa tu I started a different point of my life yang I rasa I nak hijrah, I nak buat lagu-lagu lain yang style my life needs to change masa ni. Pasal I rasa sakit lah bila dah kahwin and you feel as a husband dengan suami, kita dah jadi suami, kita nak provide. We want to give the best to our family, tapi kita pun tak cukup. Kadang-kadang kita rasa macam, alah, anak aku banyak ni je ke dapat makan kan. I pernah rasa susah tu, isi minyak for whole year separuh je. Tak boleh nak isi full tank sebab you rather save money on your daughter. Nak makan apa, nak susu, nak beli pampers kan. So isi minyak tu pun kita bukan ada show nak pergi jauh-jauh. I didn't have PA, janganlah. Jangan. Okay. So masa tu I pun nak makan pun tak makan banyak sangat. I janji for my daughter dia nak makan. So kita isi minyak tu separuh je. Separuh supaya dapat sampailah to where we want to go ke. I hantar masa ni dia kecil and my wife went to work. So my wife dia alhamdulillah dia faham I kerja. I tak kerja banyak. My line of work is not 9 to 5. Yeah. Whenever bila ada show ada, bila ada photoshoot ke interview ada. Tapi bila tak ada apa-apa, I'm at home. Basuh, bagi mandi anak, salin pampers. Tengah malam, I lah yang tak tidur. Pasal I'm a musician, kita orang buat kerja tengah malam kan, kiranya tak boleh tidur lah, buat lagu. So, bila my wife balik tengah malam, dia penat ke apa, dia tidur. So, she needs a rest. So, malam-malam anak nangis, I lah yang turun bancuh susu every night. I lah. So, bangun, bagi mandi semua, baju. My wife does the shopping lah for baju kat ni, Amira masa tu. So, masa ni, I find that this macam ni, rumah tangga susah macam ni. I cakap, I told myself lah, I tak bagi tahu dengan my wife. Tapi, I rasa benda ni susah ni. It's not fair for her. Pasal I sayang kat dia. I nak jaga dia dengan anak I. Kenapa? Ya Allah, kita masa ni I started doa, Ya Allah, aku susah sangat ni, Ya Allah, aku perlu bantuan. So that's when Allah himpunkan saya dalam majlis ilmu. Jumpa dengan orang alim, orang-orang yang baik, orang-orang yang orang kaya pun ada, orang yang miskin lagi pada kita ada, orang yang sakit pun, orang yang lagi sihat pada kita, semua all walks of life ada. And dia orang tak pandang kita with judgement. Tengok kita, oh you daripada ni oh you, dia orang pandang kita macam tu. So I felt so welcome dekat that place. So I pergi jumpa dengan orang-orang yang alim. Dia orang bila masa tu Maulidur Rasul 2011, end of 2010 nak masuk 2011. So kita orang jumpa semua dekat majlis ilmu tu. Kita orang jumpa and then bila kita orang ada this part where masa Maulidur Rasul kita orang selawat atas Nabi. Masa tu I broke down in tears jugalah pasal apa tu selawat Nabi. Masa tu yang I've been, kita orang Islam my whole life, tapi selawat Nabi pun tak tahu apa benda. Tahu macam tu je. Tapi bila situ, I bukannya religious sangat. Tahu from my family memang kita kena semayang, macam tu je lah. Tapi why we did it tu, I tak faham. So bila pergi majlis ilmu ni was
where everything aligned back for me in life. Pasal semua dah astray sangat, dah tak tahu, I don't have anything dah tak ada apa. Isi minyak kita pun separuh everyday, susah kau. Tak boleh hidup macam ni. So bila dah pergi kat sini, wow, it's different daripada life yang kita biasa dengar. Selalu kena kejar duit, kena kejar ni, kena kejar job, kena kejar ni. Lepas tu bila masuk ni, bila majlis ilmu cakap, rezeki tu kita tak perlu risau sangat, pasal rezeki tu semua Allah dah susun. Memang daripada Allah. Kita will work for rezeki, tapi semuanya rezeki dah dijamin oleh Allah. So masa ni, masa zaman I spiritual sangat lah. Memang I berhenti music. 3 tahun I berhenti music. Sebab I nak mengaji balik, I nak align balik kerja saya, my life lah, senang cerita. And masa ni kita nak belajar balik agama. Nak dekat balik dengan Allah. Rasa dah jauh, kita tak tahu, kita dah banyak salah, tang mana salah. We don't know what wrong, apa yang kita buat dalam our life tu. So bila selawat atas Nabi tu was the opener of all, yang apa yang I rasa seumur hidup I tu, yang ni, this was the moment yang I've been looking for my whole life. Bila I hadir majlis ilmu, selawat, kita orang baca qasidah, syair oleh orang-orang yang alim, ulama, dia tu leburkan hati kita in such a way yang I grew up tak ada father. My father passed away masa umur 3. So I grew up dengan my mom, dengan my grandmother lah, mak tok. So maybe sepanjang hidup I memang looking for a male figure. I have my uncles lah to thank for selalu. Tapi kita nak our own father tu tak ada. So bila selawat kat Nabi ni, dia ada figure yang bagi contoh kita how a human being yang patut jadi, yang seelok-eloknya. So masa itulah I baca dia punya sirah Nabawiyah, cerita pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And benda ni jadi personal to me, yang I rasa I nak ikut in the footsteps of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. So that one, lepas tu semua everything dah jadi lain. My rumah tangga jadi lain. I dah tak jadi, I manage my life properly. I stop doing music masa ni, pasal I tak tahu haram ke, music ni haram ke, tak haram ke. Masa ni Islamik betul kan, kita pun tak tahu agama sangat. And then bila I jumpa dengan orang yang alim, dengan Habib Ali masa tu, I jumpa dia cakap, kalau kita nak dakwah ni, dia kata kita tak boleh buat seorang diri. You need a good team. Ramai orang, ada team yang cameraman, sound ke, tu sampaikan the message of goodness ni. Okay. And then masa ni I dah down jugalah, masa I need a team. Okay. Down jugalah. Lepas tu somehow, lepas tu and then dia cakap satu benda yang bagi I terus spark balik. Dia cakap, tapi dengan satu orang ni, you can give kebaikan to everyone. You can start everyone by giving out dia starting the engine tu, macam giving out bagi charge dia nak like start jump start everyone. Spark. Yes. Jump start lebih kurang sama lah. You can spark everyone with just one person. You can spark everyone around you to do kindness, macam tu kan dia cakap. I love that. I suka benda tu. I don't have any money ke, susah ke macam mana. Sampai I fikir, masa tu belajar agama, tak ada duit juga kan. Oh, sedekah kan bagus. Tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima. So nak sedekah pun duit ada RM1. RM1 macam duit pun tak ada. Aku nak sedekah apa? Saya pergi balik pun nak kena bagi. Ni sampai susah sangat. Sedekah tu pun kita boleh bagi dengan senyuman. Ya Allah. And doa. And then Allah, I had nothing but I can still give. Macam tu tau. So I felt so, kita rasa feeling sangat. Pasal you had nothing to isi balik the dunia ni lah kan. Dunia ni dah filled you up so much that there's nothing yang for you. You thought it was yours, but it wasn't. So suddenly you can give something with a smile, with the doa. You can tolong orang. And you don't need money? No, you don't need money. Realization tu yang kadang-kadang orang macam tak. Kita selalu macam dengar sedekah, ingat macam nak kena keluarkan ni. Duit, rezeki tu duit. No, rezeki tu banyak. Bila dah sedar balik, rezeki you have good time with your family.
with the people that you love, with you dapat tengok muka your mother. Pahala dia besar rahmat sangat bila dapat tengok muka mak. Tapi kita selama ni kita tak faham, kita tak tahu, we took it for granted. Kita sanggup pergi tengok muka orang, nak pergi sibuk, nak bergaduh kerja, nak get jobs ke apa benda. Tapi sebenarnya when you look at your mother's face, you dapat berkat tu. Berkat tu will give you rezeki later on. Kalau macam dalam Islam pun, I do believe you're not supposed to be, kalau ada baca Quran and then your mother is calling you, Quran pun dengan your mother, kita kena pandang mak kita panggil kita kena pergi. Even though kita tengah solat ke, Allahu Akbar, dia panggil lah, kita kena bagi salam, kita kena pergi kat mak kita. Tapi solat ni is for Allah. Why do we have to give it up for our mother? Because Islam tu ajar kita buat baik. Buat baik dengan mak kita, the people around us, yang orang yang kita sayang. Then we go help everyone else. So I started back through from zero tu balik lah. Balik dengan my mom balik, dengan my family, my wife, anak I. Lepas tu I dapat my second child. Out of breath jap. Cerita panjang kan? Wow. I macam nak tanya soalan tapi I cerita banyak. I jadi berceloteh panjang pula. Tak. I rasa macam benda ni sebenarnya dia konsep yang sangat penting. Kalau kita nak ada, bukan nak cakap kita ada kuasa pun, sebab I percaya semua benda dah ditulis untuk kita juga. Betul. Masalahnya kalau kita tak reset kita punya insight, dia susah untuk kita nampak betul-betul apa yang ada kat sekeliling kita juga. Betul. I rasa lah. Betul. Sebab perspektif tu mula dalam sini. Dalam sini. Lepas tu I belajar juga dalam bila in my penghijrahan lah. I malu sebenarnya nak cakap I hijrah, sebab every day is a struggle. Kita kena get back to our creator balik. Nak hijrah tu is something that we need to look for balik, nak cari jalan balik. Tapi yang lari tu selalunya our mind ni yang larikan kita. We think too much. Biasa we don't have the intelligence of macam mana how our creator has. Dia punya intelligence tu sangat tinggi. Banding kita ni nak fikir macam mana nak dapat tu. How do we get that? Yes, we can. Tapi in the end, it's our hearts yang Allah tengok. Allah nak tengok, even though kalau kita tak pandai pun, tapi Allah tengok kita ni, we are willing to give something from our hearts. Walau kalau kita ada duit RM1, and then we sedekah that RM1 pun. That's so stupid of you, bro. Asal kau bagi duit RM1 tu? Tapi in the end, Allah judges you, tengok you bagi with everything that you have in your wallet. You are willing to sacrifice everything that you have for Allah. Takkanlah Allah tak tengok kita, ya Allah, dia ni bagus. Allah akan tengok dia with all of dia punya pandangan. So yang tu it took me on a different path lah. Pasal I dah pandangan I lain terhadap life. I rasa macam Allah pandang I sentiasa. Allah pandang semua orang sentiasa. Allah tengok kita dalam keadaan penuh rahmat dia. Dan kalau kita sentiasa ingat kat dia ingat kat kita. Kita buat benda kecil RM1 tu pun Allah confirm nampak. Macam dulu I nyanyi lagu Ayu ke, I nyanyi Rosanna ke, I pernah nyanyi lagu Rosanna tau, by the way. Show dekat Planet Hollywood. Sebab tu I seorang je hafal lagu tu. Ya, betul. Lepas tu I kena nyanyi Rosanna. Lepas tu I fikir, siapa Rosanna ni? Rosanna ni siapa? I duk nyanyi Rosanna. Dia tahu ke I nyanyi untuk dia? Lepas tu I nyanyi Ayu pun, dia orang ni tahu ke Ayu ni siapa? Dia tak ada connection tu tau. But I know who Ayu is kan. Tapi korang ni tahu ke siapa kan? So I selalu nyanyi on stage. I fikir macam mana orang fikir bila kita nyanyi about sama Isabella adalah. You guys know who Isabella is? I don't know who Isabella is. Korang tahu. So selalu I fikir. Tapi tu bila I nyanyi lagu penghijrahan tu, I started writing nasyidnya songs, lagu-lagu ketuhanan. I nyanyi for Allah and I nyanyi for Nabi Muhammad. It was a different experience pasal I tahu. Allah tahu I'm singing for them, for Allah, and I'm singing for Nabi Muhammad kan. The Wi-Fi connection tu clear. Yeah. Pasal I nyanyi untuk Rosanna. Apa Rosanna tak sure. You tahu ke I nyanyi untuk you kan? Ya, betul. So yang tu was a different path lah. Bila I dah start writing songs, nasyid, lagu ketuhanan tu, I buat lagu tu. Mula-mula tak nak nyanyi. Dah 3 tahun. Ni dah lepas gap tu. Lepas gap tu I buat lagu demo je dulu. 4 demo lagu ketuhanan I bagi kat kumpulan nasyid intim.
And they were very helpful. Diorang dengar my demo, tak nak diorang tak nak nyanyi sebab dengar my voice singing the track tu kan. Yeah. Diorang kata baik. Dengan demo macam okay, better release ni abang. Dia cakap macam tu, baik you je keluar album. Yeah. Lepas tu album, lepas tu I cakap orang tak buat album dah kan. Yeah. Masa zaman ni orang beli digital apa song ke semua. Oh tak, nasyid is different. Lagu ketuhanan is different. So masa tu I took the opportunity yang boleh So I started recording songs yang under intim lah dengan lagu-lagu ketuhanan, lagu selawat. It was a different path from me, tapi a very humbling experience for me. Pasal from being daripada zaman VE dulu, zaman 𝙀𝙍𝙎, being on big stage everywhere, travelling, touring apa semua. Lepas tu pergi nyanyi dekat sekolah tahfiz, nyanyi dekat hari kantin, pergi tempat humbling experiences yang I suka experience macam ni. Tapi lagi meaningful. Meaningful to you pasal you know Allah is watching you. It's just a personal experience. You wherever you go, you susah macam mana Allah ada dengan you. And yang tu, that's what counts for me lah. That's what I think gave me strength juga. Macam dulu-dulu you were singing to be number one. You want to be the famous, yang paling gempak. You want the paling, kalau followers tu nak follow paling gempak. Tapi in the end Allah ambil tu semua. Zuf, I habis hilang semua tu. Kan? Macam tu je. I tak ada, kahwin-kahwin I tak ada. So nak buat apa? Then I started singing for a different reason tu lah. Nyanyi kerana Allah. Lillahi ta'ala. So kita nak buat tu at a different, tak mana nak kata reason lah. Pasal I want to take care of my family. Nak bawa diorang, bawa sampai syurga. Nak bawa a happy ending. We want to go to a good future in akhirat. Nak pergi tempat yang dijanjikan Allah, yang tempat yang baik. And who do you speak to? You speak to Allah. You kena jumpa dengan Allah. You kena be dekat with Allah supaya all your family akan dekat. So masa tu baru family I memang happy, seronok. Pergi hantar sekolah pun macam biasa. I jadi dad, everyday normal dad. Pakai kain pelikat, pakai kopiah kadang-kadang hantar anak pergi sekolah. Amira, the teachers pun like, Amira dah confirmkan cerita ni tadi. Cikgu Amira akan tengoklah masa sekolah rendah ke, masa dia preschool dulu. Tengok, tu bukan ayah dia, bukan somebody tu ke? Macam tu kan, kenal-kenal lah. Tak apalah. I suka jadi invisible lah masa tu. Yeah. Faham? I think it's crazy how macam satu keputusan yang yang betul untuk resetkan kita punya insights, untuk lebih dekat dengan Tuhan, untuk buat benda for a better reason. Contohnya daripada nak mengejar harta dekat dunia, untuk buat something yang lebih meaningful and connected tu akan mengubah persepsi kita. Dan bila persepsi kita mengubah, everything juga, reality juga. Betul. Macam dulu kita orang ada duit. Masa dalam we were doing everything masa zaman muda-muda dulu. Kita kenal, masyhur, 𝙀𝙍𝙎, we were everywhere, tapi duit ada habis. Every month habis. Tak tahu pergi mana, and then nothing lasts forever masa tu. So masa bila dah zaman susah ni, I started searching for benda yang I want something to last for me in this life, and yang for my family I want to sustain kan. So yang itulah jalan I pilih. Yeah. So along your perjalanan, I ada tanya abang soalan ni dekat luar, and I rasa macam mungkin abang dah half jawab dengan cerita tadi, which is abang cari inspiration sebab abang seorang penulis juga dan juga composer. Inspiration datang dari mana? I rasa mungkin cerita tu adalah separuh daripada jawapan dia. Betul dah masuk tadi kan. Itu memang jawapan dia. Tapi nak tanya je lah, just in case abang ada macam cara lain, abang cari ilham. Bukan saja fasa tu dalam your life, tapi sampailah sekarang untuk mewujudkan art ni yang boleh really sentuh hati audience. Oh ya, thank you. Sentuh hati ya, insya-Allah. Macam hari tu kita buat Jatuh Cinta Lah Ahmad. Semua orang kat dalam Istana Budaya semua dah jatuh cinta. Oh ya. Oh, thank you. Abang tanya kat hujung kan, korang jatuh cinta ke? Semua, ya. Oh, okay. Kecuali Keanu yang duduk sebelah mak dia, yang macam dia tak jatuh cinta. Saya tak rasa saya termasuk sebab dia dengan Sembang kan. Okay. Keanu. I pray for you, Keanu, okay? Nanti you mesti you dengan your mom, pandang tengok muka your mom akan berkat, jumpa rezeki, jumpa pasangan yang ideal untuk you. Hi Keanu. Okay. Love you. Yeah. Inspiration for my songs tu. Yes, macam I suka go back to love. Something that
lasts forever. Macam dulu-dulu kecil, my mom selalu tulis kalau an actor, drama cerita best tu is not really about the actor. The producer, the writer tu is the one, the master Yes. kan, yang plan everything. So as a song pun, you try tulis lagu yang evergreen that can last forever. What kind of songs yang last forever? Is it the beat? Is it the tempo ke apa macam mana kan? Then it went back right down to the lyrics balik. I personally love singing love songs yang daripada Nabi Adam dengan Hawa sampai bila-bila. Love ni has been around dari dulu sampailah bila-bila. And dia sangat soulful. It's so full and so personal, yang you replenish each other, yang lelaki pun seronok dengar, perempuan pun seronok dengar. Tapi kalau I cerita ni kat zaman sekolah, orang cakap I mat bunga lah. Pasal I suka lagu love songs kan. Tapi betul, tapi benda tu memang, kalau I cakap ni memang betul. Betul lah. Mungkin sebab tu ramai orang tak menyanyi lagu-lagu ballad love songs macam I ni. Pasal orang tak nak mengaku cakap. Tapi kenapa orang tak nak orang mengaku kan? Orang lelaki macam nak kena macho, nak kena macho juga. Orang lelaki kena dengar lagu rock weh. Kau kena dengar lagu ni, grunge kan. Dulu-dulu I dengar lagu grunge. I ada band dulu buat lagu Metallica. I main dengan my cousins. Tapi bila keluar vokal dia tak keluar macam James Hetfield. Dia keluar macam Lah Ahmad. So dia macam tak kena. So I ended up writing songs yang ballad, R&B songs, yang love songs. I suka love songs yang it brings people closer. Dia tak tahu nak cakap pasal I listen to Babyface, Boyz II Men, R&B yang brings people together, kasih sayang. And I think it's very important in every society juga kita. It starts from home. Macam mana pun, the love has to be between parent, mak dengan ayah tu juga. Pasal maybe kita kadang-kadang kita tengok masalah anak-anak sekarang, it actually comes back to the family punya unit tu. How is the family at home? How do they talk to each other? Do they like sekeh kepala ke, baling barang? Some people do that kan. And it has to be filled with love at home. Masakan, you cook food for each other, makan, suap anak, the father suap anak, mak suap anak, and then it's something yang benda tu I believe berkat. So bila it starts from home, kalau your home is okay, you go out pergi mana-mana in this world pun you should be okay. Kan, I nak buat yang tu lah with my family. Yeah. Kan, it starts from home. So bila I dengan my wife pun sekarang pun kita orang dah anak 3 pun, tapi it's all about kena fall in love. You have to, macam lagu Jatuh Cinta tu, kenapa jatuh cinta? Sebab you jatuhkan ego you for the one that you love. Bila kita fall in love, you would do the things that you wouldn't normally do. Yeah. You would spend extra money for her. You would sanggup panjat bukit nak jumpa dia. You pergi sewa kereta ke apa, I don't know lah. You would do the things for things. when you are in love. Tapi bila sometimes banyak rumah tangga jadi lain, bila dia dah kahwin, dia dah tak jatuh cinta dah. Ya, dia rasa macam perjalanan tu tamat dekat sini. Dah kita dah kahwin dah, official dah. I don't need to ngorat you. Macam effort tu dah tak consistent. It's your choice. You do the dishes, I do ni, you do that, you do this, you do that. So dia dah jadi, when it's a yearly thing, bila banyak kali dia jadi routine, it's like working at home. Where's the love kan? The spark tu. So I believe kita kat rumah kena in love. Husband and wife tu kena always mengorat each other. Gelak kat dia, you make fun of her pun, tapi it's all about falling in love balik. Tak kisahlah, it doesn't have to be masa awal-awal kahwin saja, sebelum kahwin, but falling in love ni, it takes effort every day juga kan. Yang tu lah. And the kids will see that growing up. I do believe kan, betul kan? We grow up looking at our parents, macam mana mak, ayah kita. Kalau you grow up in a family yang bergaduh, budak tu memang akan something lain sikit. Tapi if you grow up in a family yang full of love, makan always at the dinner table together, not eating in their room kan, masing-masing in their phone. Sekarang ni I'm sure memang ramai makan balik milik, makan seorang-seorang. Tapi dia tak mix, dia tak bergaul, dia tak mesra. So we need that I think in life lah. So ni dah jauh cerita pasal lagu Jatuh Cinta kan. Tapi penting. Tapi I rasa macam tu lah. Filosofi I lah. Tak tahulah bang, I doakan yang macam makin ramai orang akan ada pendapat yang macam abang ni, sebab saya rasa macam terlalu ramai yang membesar dalam keadaan
bukan dua-dua parents ada. Ya, Dan benda tu really mengubah bukan saja Does it, keluarga itu, tapi society apa yang kita nampak juga. Boleh Ya, nampak kesan dia dekat betul, situ. betul. And dia tak best lah. Betul, Dia tak betul. best. Faham. Tapi abang, sampai 2023, sekarang juga lagu is a lot 23, about cinta. Ya. Yang so full vibe tu. So your latest Thank you, releases bang, Kena Sayang, Jatuh from this year, and also abang ada keluarkan lagu collab dengan Rafiq tahun ni juga, Putus. Oh ya, betul. Which you guys premiere dekat Rafiq punya konsert hari tu. Betul. So and also dekat konsert abang juga. So I nak tanya, I think macam one of my last few questions about this sebelum kita masuk macam topik lakonan sekejap dan juga performances abang. Macam mana perasaan abang untuk bila abang tengok balik career abang, contoh untuk ada macam this very very strong persahabatan support dengan Rafiq, dengan Innuendo. Macam dah hampir 30 tahun you guys together. And whilst you guys ada buat your own separate things too, you guys always ada this bond ke apa, bond, kena family, persahabatan, brotherhood. Brotherhood ni yang macam sangat, itu adalah sejenis rezeki juga. Betul. Kita orang kena lalu zaman susah sama-sama. Pinjam kasut, pinjam stokin, pinjam baju. Naik kereta, baju penuh, kereta kelisa. Naik genting ramai-ramai, kereta kelisa. Pergi balai, naik satria ramai-ramai. So we have experience benda together as yang teens lah juga kan. Kita orang muda-muda dah sama hang out together, jatuh sama-sama, bangun sama-sama tu. Benda tu yang kita akan rasa for life lah kot, I think. Kita kahwin pun masing-masing we dah tak jumpa lama dah, tapi when we jumpa, it's that moment balik. It's like we're kids balik kan, jumpa balik kan. Best lah. Sangat You best. Pun ada, insyaAllah nanti ada, boleh macam tu. I think acting tu mungkin dia tak seberapa sama lah dengan nyanyian. Dari segi sebab kita tak dapat, mungkin sebab apa yang saya rasa, bila saya berlakon, saya tak dapat pilih saya berlakon dengan siapa. So contohnya, kalau chemistry saya dengan orang ni memang sangat-sangat ngam, tak semestinya I akan ada peluang untuk berlakon dengan dia balik. Tapi kalau saya ada music, kalau saya ada buat satu single dengan orang ni, I mungkin next year I boleh buat balik. Tapi sebenarnya ini adalah segue yang sangat cantik sebab next question I pasal lakon kan abang. Okay, alright. So abang pun seorang pelakon. And most recently dekat situ lah kita berjumpa dekat set $1 million Boy. Yes, betul. So yang saya nak tanya is like pasal abang punya perasaan mungkin terhadap lakonan ni. Is it something abang punya reaction? Tunggu dia nak tanya. Tak, okay. I nak tanya ni, is it something yang abang memang nak buat banyak lagi selepas ni? Sebab bila saya nampak, saya rasa macam tak banyak, bukan mudah lah untuk nampak abang berlakon. Tak, so background I bukan berlakon pun. So macam mana abang memilih untuk berlakon dan juga like adakah ni sesuatu benda yang abang akan buat lagi selepas ni? Okay, alright. I cuba jawab 1, 2, 3 berapa soalan tu. You give me like 3 or 4 questions tu. Sebab I ada nampak abang ada buat 2 telefilm and 2 drama. Betul. Tak banyak. I bukan bercita-cita nak jadi pelakon, and I bukan bercita-cita nak jadi penyanyi, pemuzik pun, but somehow it happened that way. Masa first awal-awal berlakon tu pun dapat offer, dapat pergi buat cameo. I think masa first tu di Bawah Langitmu Aku Berselawat tu, saya dapat offer tu untuk jadi lead. Tapi I pergi shooting scene tu dekat set tu dekat Yan Kedah for a week. Tele movie. Lepas tu I ingat I pegang watak cameo. So cameo je like 1 or 2 pages je lah kot. Okay. Hello. What's up? Lepas tu knowing me, I daripada background music. So tak tahulah baca ke, you have to really actually baca skrip. So I didn't read the script. Pergi set tu, diorang briefing meeting tu, esok pagi diorang nak shoot. Okay lah, nanti ready diorang nak baling batu kat awak, nanti kita akan buat scene tu dekat tu. Kenapa nak kena baling batu pula? Lepas tu I cakap, ini bukan cameo. Ni rasa macam bukan cameo. Lepas tu I tanya, watak I yang ni kan? Oh no, watak you yang ni. Lepas tu tengok, lead. Abang kena scam. So ni dah jadi bidang terjun. I dekat Yan Kedah, in the middle of Yan Kedah, Pendang Kedah tu, tak ada apa. Esok pagi diorang nak shoot. So I takkan nak cakap I tak tahu I kena jadi lead kan. So masa tu bidang terjun. So I tak nak let them down.
and tunjuk yang so I started malam tu I tak tidur baca skrip, baca. My God. So blocking semua, esok tu pagi kena marah, belajar. Tapi I have friends yang buat acting juga, macam you pun kenal. Bila dah kenal, diorang somehow bila diorang buat tu, aku tak nak berlakon, aku memang tak suka. Tapi bila dah buat tu, best lah, aku tersangkut. Okay. I suka tengok movies, I suka tengok sci-fi, I suka tengok benda lah, sci-fi ke rom-com. Kalau dengan my wife kata tengok Korea, I suka tengok macam tu je lah, kena paksa tengok lah. Tapi I suka tengok, tapi never have I imagine yang I akan berlakon. Tak ada berangan pun. I tak ada terasa satu hari nanti aku akan jadi pelakon yang terkenal. No, I tak ada cita-cita tu. Tapi the offer came, selalu suruh jadi lead. Lepas tu lead lagi. Okay. Lepas tu suruh jadi lead lagi. Tu I fikir, bila I jumpa dengan extras, I suka sembang dengan semua orang. Lepas tu sembang dengan extra, kau dah berapa lama berlakon? Saya dah 13 tahun bang berlakon. Dari dulu kau extra. Sampai sekarang bang, saya masih extra, tapi saya semangat berlakon. Lepas tu tengok, bukannya senang nak berlakon to get a lead role that easily. Lepas tu, I pun fikir balik. I kena fikir balik. Maybe benda ni, offer ni datang, people keep giving me roles yang macam ni. I should think about it. I kena fikir pasal maybe people see what in me, what I don't see. Yang apa orang, I sendiri tak nampak. I nampak I buat music je, nyanyi je. Tapi kadang-kadang director ke, certain people, diorang nampak lain. You should be ni. I pernah dapat offer, orang kata cakap tak nak, tak reti kan. Tapi sometimes kita tak tahu apa yang orang nampak. So at this age ni, umur ni, bila dah buat music ni, I rasa I pun happy. I sangat puas hati dengan music. I open sangat-sangat. Dengan acting pun, I'm open. I kalau ada good script dengan cerita yang best, yang kalau watak mencabar, I'm willing to open, nak tengok juga. I rasa abang lah kena berlakon cerita sci-fi. Sci-fi. Itu yang saya nak tengok. Macam mungkin macam dunia ni dipenuh dengan anda tahu alien best, ke. Sci-fi memang saya suka. Kena pergi Mars ke. Very technical lah. Habis I jadi technical habis. Cool though. The nerdy kid tu keluar balik habis lah korang. Okay, so sambil kita tunggu Abang Lah punya movie sci-fi yang akan keluar hopefully. Mana tahu 2024. 2023 ni agak ikonik juga untuk abang. Because kali ni, tahun ni, abang dapat buat 2 konsert. Betul. Bukan 1, 2. Betul. In this year, which I'm sure macam is a lot of work, especially selepas kalau kita tengok macam dari segi persembahan dekat Malaysia. Dalam sejarah kita ada Jom Heboh, macam abang pernah mention. Betul. Untuk dapat peluang untuk buat konsert ni, I rasa baru tahun ni saya nampak artis-artis Malaysia ada peluang ni. Betul. Dengan support daripada rakyat. For some reason, I don't know why lah bang, tapi mungkin berapa tahun yang lepas kita, sebelum pandemik lah, kita lebih fokus kepada artis jemputan. Artis lokal kita tak pernah ada sebanyak platform macam mana kita ada nampak tahun ni. Betul. Untuk abang pula, macam mana perasaan abang untuk ada peluang untuk, especially macam your showcases yang you buat recently. I rasa macam apa yang I rasa paling amazing pasal abang punya showcase is that oh my God, kita duduk kat situ macam Thank you. the whole way. I don't know how many hours, tapi kita semua duduk kat situ. The only thing I wish I dapat rakam. Tapi kita orang nak rakam, istana budaya kat belakang. Ada laser. Okay, sorry. Macam tu. Next. Itu je. Tapi selain tu, dia macam, sebab abang highlightkan bukan saja music abang saja. Abang bagi pentas untuk artis-artis jemputan, untuk musicians, untuk really exposekan orang dengan music. Apa soalan dia? I pun lupa. Macam mana perasaan abang? Macam perasaan thankful. Yeah. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat pasal we didn't have a chance to do a concert. For 20 years dulu, keluar album pun keluar, berapa kali album tour pun, our own personal concert tu tak sempat nak ada. So, kita kena tumpang konsert orang lain ke, show orang lain ke. It was very hard for musicians dulu. So, I think what changed ni pun juga masa pandemic ni juga. Yeah. Once pandemic tu hit, COVID-19 tu, kita dalam PKP tu, I think everyone duduk kat rumah wondering what is everyone else doing. That guy is working. How is he working? Dia duit dari mana? Dia ni. How are the musicians doing? Lah, musicians ni diorang tak ada show. So I think masa tu people ada started having appreciation towards seniman tanah air. Orang macam, wow, diorang tak ada show, diorang tak ada job, diorang tak ada kerja, macam mana diorang survive? And I think yang thankfully masa tu, right after tu, orang nak tengok show daripada local artist pun, diorang nak appreciate sangat-sangat.
Because dulu it was something yang biasa je, tak tengok pun tak apa. But now they really have like this feeling yang that performer is a human being yang ada anak, ada family, yang is struggling in life, is making a living out of doing music and on stage and performing. And people do appreciate sekarang after COVID kan. Yang tu I appreciate sangat-sangat lah. Pasal bila buat konsert pun orang nak tengok live performance. Dia dah biasa duduk kat rumah, dia dah biasa tengok yang apa on YouTube ke apa, dia dah biasa, tapi dia nak tengok live performance from that person lagi. And untuk rasa energy that live group daripada group, kita memang tengok YouTube sepanjang betul pandemic. betul macam pandemic orang dah bosan, kita nak buat apa lagi. I want to see it live, apa nak tengok kan. Betul. Lepas tu, and bila orang tanya susah ke as a musician bila lalu PKP, I tak tahulah. I cakap kadang tak ada PKP pun, kadang-kadang tak ada show. It was hard before PKP pun, and PKP was hard juga, sama. And after that baru Alhamdulillah ada je. PKP syukur sangat-sangat. Kita orang cukup rezeki nak jaga family, sekolah, and I don't know, lagi more time with each other made us bond some more. Kita orang rapat lagi, me and my family. We took care of each other. I lagi kenal anak kita. Mana yang husband and wife sebelum ni gaduh, tak pernah tahu bini macam mana, baru tahu wife dia macam mana. And that's the best part lah, the hikmah out of PKP, I think. Lepas tu konsert pun orang nak tengok. And I mula-mula plan nak buat satu konsert je for early this year, buat yang 25 years Lah Ahmad tu. Sekarang ni buat 2 hari. The first day tu sold out. Lepas tu kita orang buka the second day. The second day pun sold out. So macam wow, people nak tengok. I tak pernah buat konsert sebelum ni. This year ni baru I buat. Lepas tu dengan shooting kita MTV masa tu. So I spoke with my team semua, okay, kita boleh buat konsert, tapi I have this plan yang I nak start this like MCU sci-fi lagi. MCU punya treatment towards concert lah. So first it was roughage, dia orang punya movie, so dia orang introduce Thor lah, Iron Man punya movie, introduce Thor. So I datang tu. Oh, you guys memang conceptualize together. So we've been planning this for a long time, tapi I nak buat konsert yang something people can look forward to. Patutlah, dia sangat lengkap cerita tu, macam daripada hari tu roughage punya terus sambung dengan abang punya. Masuk sini. So it's an MCU punya treatment. So marketing plan dia tu is like 5 to 10 years plan lah. So it's not just one concert dah. Lepas tu konsert lagi same thing, konsert lagi same thing. So we're building towards Endgame lah, where all the Avengers are gonna come. Macam tu lah. Cool. Benda tu something yang people can look forward to. That's what watching sci-fi does to me lah. You think a lot, you fikir, ni bagus kan, Iron Man, lepas tu bawa Captain America, lepas tu bawa Thor, and that's how okay, then we bring in Black Panther, macam tu kan. So yang tu lah kita orang punya idea, kita orang nak buat. So my concept pula, I bawa roughage, and then I bawa Innuendo. So it's the start up of bringing back the boys lah. Building up for Avengers Endgame tu lah. Kita orang sekarang project dia nama Avengers lah. Avengers Project. Dan by the way, untuk pengetahuan orang yang macam mungkin tak ada rezeki untuk ada dekat situ, untuk Lah Ahmad jatuh cinta, full house, standing ovation. Alhamdulillah. Jam nak balik sebab sorry, full house dekat Istana Budaya, which I sangat bangga. Thank you so much. I think I think for me kan, abang, as a Malaysian entertainment orang, I sangat happy apabila I nampak orang kita support orang kita. I happy you datang dengan Eddie pun. I sangat happy. Too bad kita tak dapat jumpa. I really wanted to see you dengan Keanu, dengan Sherry pun ada, Abang Zarul pun ada. It was Keanu, Abang Zarul, me, Eddie, dekat hujung Syama Aina. Dia pun ada, betul. Dia ada juga. Ramai, betul. I nak, kalau boleh nak jumpa, tapi itulah tak ada rezeki. Abang, itu konsert abang. Tak apa bang. Biar abang dah habis settle, dah bagi sepenuh ni dekat atas pentas, mesti abang nak balik backstage, nak macam sekejap. Tapi I jumpa family abang. Lepas tu orang macam okay, I kena pergi. My dad Amelia cakap tadi. My daughter is a big fan of Amelia sangat-sangat. Dia terus macam BFF terus Amelia. Kita memang BFF. Can you follow me? Dia suruh apa? Can you follow me on IG? Dia jadi now kita follow each other on IG. I tahu. I tahu. Tapi saja dia macam sekarang ni, I'm the uncool dad lah. My daughter ni big fan. Dia ada kakak yang sangat famous. Dia macam bapak dia dah tak pandang lah. Dia pandang Amelia je lah sekarang. Which is I'm very happy. Dia minat kat you, dia follow you and she looks up to you. I'm so honoured, sangat happy sangat.
Thank you abang. I rasa sangat touching. Thank you. Good role model for my daughter juga lah. Okay lah. Up sikit. Oh, thank you. Takut ni kita pressure bang. So I guess abang, soalan terakhir saya untuk segmen ni is what's next selain daripada kita punya Avengers apa ni Endgame orang panggil Avengers Endgame yang akan datang 2024. Ya, itu apa sebenarnya lagi plan? Soalan perangkap. Nak check dia punya date bila. Okay, sekarang kita dah tahu gang 2024. Avenger apa? Endgame akan datang 2024 ke? Oh no, tak ada, tak tahu lagi. It's still in the works lagi. Work in progress lagi kita orang. Dah dekat dah nak kena kantor itu bang. Tapi plan selain tu, what's next for you bang? Right now ni at my my age sekarang ni kan, kita orang macam take things slow, so settle one by one tu. Tapi once you do, kita nak buat sekali, buat terus, and then you wanna rest banyak jugalah at this age, macam tak macam muda macam dulu. So once you do something, you nak plan betul-betul. The plan so far yang I musically ni, I'm coming out with a new album insyaAllah. I'm going back into the studio to record some new songs yang more lagu-lagu ballads. I'm insyaAllah planning to do macam Babyface punya style, where I write songs for other artists pula. Oh cool. So or maybe collaborate with them. Yeah. Younger or siapa-siapa yang into yang nak buat lagu-lagu macam ni lah. So I nak buat a collaboration album. So yang tu will go on Spotify. So yang tu sekali together with Avengers, insyaAllah that's the plan lah. Alhamdulillah, sorry angin banyak. And acting tengoklah macam mana. Kalau ada offer lagi, insyaAllah I'm not too mencari sangat. Tapi kalau ada rezeki ada. Yang tu je lah. Basically, musically, I love what I do. Keep on doing it. And masuk gua, going back to the studio is my thing. I suka. I duduk menyorok studio, I boleh pakai slipper. Setiap hari duduk, record pakai baju apa aku nak. Comfy mana aku nak. Masuk studio, buat. And buat lagu. So, that's my thing. I'm looking forward to that lah soon. Yeah. I think kita orang pun looking forward sebenarnya bang. Apa? Boleh datang studio, my studio boleh pula. Nanti studio Sembang datang kat sana. Studio. Itulah part studio Sembang. Kalau tadi sebenarnya bilik Sembang. Kita tipu je dekat sini bang. Betul. Okay. So kita dah habis dah first segment. Kita ada 2 segmen pendek je lagi. That was the first segment. That was the first segment bang. Tapi yang 2 lagi ni kita dah buat briefing tadi kat luar bang. Okay, second segment ni okay. Aku ingat korang edit nanti. Tak. Pendek je Mat. Pendek. This one is untuk bagi nasihat dekat orang kat luar sana. So I ada dapat satu soalan ni. Normally dia semua soalan anonymous. And soalan ni untuk seorang dad. So I rasa abang lah sebagai seorang super dad yang Amy kenal. Mungkin orang sesuai untuk jawab soalan ni. Daripada saya yang jawab lah. Saya bukan dad. I will never be a dad. So I'm answering on behalf of all dads. On behalf of your opinion abang. My opinion as a dad. Yeah. Okay. Towards this situation. Okay. So hello SS, I'm a guy and I have a family. Selalu I dengar orang hantar soalan untuk mom je. So today I want to ask one of the dad guests. Pernah tak korang rasa macam apa yang korang buat untuk family tak cukup? And how to build a consistent plan for family sebagai seorang ketua keluarga? So yang ni, maybe 1-2 sentences abang on apa yang abang rasa is the right thing to do. 1 or 2 sentences. Cuba selalu juga rasa, kita always rasa tak cukup tu. Pasal that's a good ni lah, pasal kita rasa we want to give the best for our family. How to give more to your family tu is spend time dengan keluarga you as much as you can. Makan together selalu. Talk, communicate. Yang paling penting communication sekali dalam family tu, because communication is key. You tahu what tone is your anak and state of your anak tu. Dia rasa macam mana, dia confident ke, dia tak happy ke, dia masalah ke, and your wife ke, macam mana keluarga tu kan. So when you have more time with your family tu, you will know what they need and what they don't need, what they perlu from you as a father, as a husband juga dalam keluarga tu. So I try to buat simple lah yang tu. Takut nanti panjang nanti. Tapi dia lebih kepada macam listening to your family. Listening back to their hearts rather than listening to their. You kena faham hati, bahasa hati. Jatuh cinta tu, you kena faham hati from heart to heart. Your anak tu might sound like she's okay, he's okay, happy ke, tapi dalam hati dia tu you kena faham. So bila faham what she actually wants, she might want something big ke, tapi sometimes benda yang kecil tu, the smallest things means a lot to her, you go for that one. Benda yang bagi dia happy tu.
So happiness tu you tengok hati dia nak apa lah. Kadang-kadang kita kena spend time lah. If we don't spend time dengan keluarga, we are too much at work. Kita tak ada time dengan diorang. We don't know our own family. Yang tu that's the problem lah juga. For husband and the whole family juga. Because you are basically living a life yang balik is just another job kat rumah. And you talk and basically, ini basuh pinggan, your chores, you punya kerja, you kena buang sampah. Ni. It's just that you tak faham hati anak you sedih, you tak faham hati anak you nak something, atau your wife nak apa, dia nak pergi jalan ke, dia nak something, they need that longing for love balik macam mana. And kita kadang we need to faham benda tu lah, hati. I hope yang tu boleh jawab lah soalan. Sorry lah, I cuba jawab. I am not a dad, mana super dad sangat pun. Still struggling nerdy dad jugalah. Kalau buat dad joke sekejap lagi buruk je. Tapi abang, walaupun abang selalu cakap Amira tu macam tak boleh percaya yang you the cool dad, I rasa mungkin sebab I'm a girl juga. Dalam hati mungkin dia tak akan pernah bagi tahu abang. Tapi in her heart she knows you're the coolest. Dia tak nak mengaku kan? Dia takkan mengaku. Yalah, that's the thing with girls kan. Anak perempuan dengan ayah selalu macam tu. Anak perempuan takkan bagi tahu ayah dia yang you are the cool dad. Dia macam nanti takut lah. Ayah I jadi macam terlalu over dengan dia punya pujian tu. Tapi in her heart she knows you're the coolest dad. I know this why, you know not? Because semenjak I jumpa Amelia hari tu, my daughter follow Amelia terus, dia nak rapat dengan I. My daughter, abah, hari ni Amelia tahu, hari ni Amelia buat ni, Amelia mesti, so dia macam happy dengan Amelia. So I'm a cool dad now lah. Gitu lah. I baru nak jadi cool dad. I think that's the best part lah. I get to have fun dengan my daughter. I'm happy with it. Okay. So for the last segment abang, and this is the paling fun punya segment juga. Mungkin ni akan jadi dia punya favourite segment juga. It's a rapid fire. Okay. So, you ready bang? Soalan ni semua spicy. Apa ni? I kena jawab laju-laju ke? Ya, dia kena jawab first jawapan yang datang dekat abang. Okay? Okay, tak ada ABC tak ada? Tak ada. Alright. Okay, first one. Dream stage collaboration dengan artis mana? Tak kisah from where in the world. Alamak. Babyface. Okay. Boleh. Okay. Favorite genre of movie dah tahu dah, sci-fi. Okay. Sci-fi. Makanan favorite, tak kisah dari mana. Pulut kuning. Pulut kuning lah. I teringin daripada genting hari tu macam duk makan pulut kuning tapi tak dapat lagi. So dia keluar yang tu ke. I macam-macam suka tapi pulut kuning keluar dulu sekarang. Okay, faham? Kalau abang boleh tulis sesuatu other than song, what is it? Contoh skrip, contoh puisi, contoh I don't know. Graffiti boleh ke? Cool. Graffiti on a wall. Or visually sikit I might visual sikit sebab abang suka art kan. Jawapan out of the box. Very cool. Okay. Hobi ataupun talent yang orang lain tak tahu pasal abang selain menyanyi. Selain menyanyi, I suka melukis lah. Yang tu jarang sikit lah. Melukis apa lagi. Okay, yang ni tak ramai tahu. I collect dulu I collect lah. Sekarang ni dah ada anak tak sikit tapi masih I collect Gundam, Gunpla, model kit semua tu kan. Tak tahu kan? Cover line cemerlang. Tapi bila dah kahwin ni kita slow sikit lah. Slow here and there, curi-curi pandang tengok kedai masuk macam tu lah. I'm into Gunpla anime. I memang kaki. This is a very guy thing lah bang. I sangat-sangat. It doesn't matter stage of life tu macam mana pun, semua lelaki suka ni. Adik I memang suka benda ni juga. Adik you pun kan? Semua yang kerja dekat office ni probably also juga dalam diam. Anime. You ada gang dekat sini bang. Betul. I dulu tengok masa sekolah rendah, tengok video tape Dragon Ball lah. Dulu tengok rewind. Sekarang ni dah banyak dah macam anything boleh tengok mana-mana je. Kan, senang. semua streaming je. Betul. Okay abang, you punya last rapid fire question. Yang ni I dah brief abang tadi. Ready tak bang? Favorite joke? I kena bagi tahu. Abang punya favorite joke? Lama I tak ada, saya nak fikir jap. Bagi I fikir jap. Boleh. Favorite joke. I have so many every day with my daughter. Jap. Sekarang blank. Sorry. Bagi tak, boleh ni happen setiap episod bang. Bila kita my diletak on the spot. My favorite joke. Kan? Panjang nanti I kena cerita. Okay. Tapi takut panjang sangat. Jap. I nak try find another one yang pendek. Okay. Pasal I jarang bagi tahu joke. Kat rumah I tell jokes every day. I'm a different person at home. Kat rumah
Sekejap. Okay. Abang nak I start dulu tak? Sebab I ada simpan joke boleh, untuk abang ni. boleh Okay, kak, I boleh. ada satu You untuk, bagi. maybe dia boleh start the ball rolling kan? Okay. Okay. It's so lame. What do a sword and a piano have in common? What does a sword and a piano have in common? Okay. Tak tahu, I don't know. Both can be sharp. Abang lah. That's to you. That's a very good. That's a good one. It's good, right? Really good. Yeah. Amazing. Okay. Final reaction mana I dah tunggu lepas tahun buat Studio Sembang. Itu Finally ada orang macam good joke. Very good. That was so funny. I faham luar dalam cerita tu. Tapi I can hear the sharp note tu ringing in my head. Masalah It's dia, so funny. abang punya gelak macam tak seberapa on the level of so funny tu. Sekejap, I tengah fikir ni. Semua dirty jokes lah. Aduh. Dia punya pressure dia bang. Pressure. Oh man. I tengah tengok I ada lagi tak yang kelakar. You bagi. You berapa banyak ada? Banyak, kita simpan 8 ni bang. 8? 8. I better get. Okay. Alah tak aci lah. Korang dah siap cari dah. Aku baru nak cari sekarang. Okay, tak apa. I boleh tamatkan dengan one more. Okay. Robot suka muzik genre apa? Robot suka muzik genre apa? Sebab abang suka sci-fi kan? Heavy metal. Okay. Sure, amazing, bagus. Heavy metal. Why didn't I think of that? That was so good. I tak siapa sure abang lah tengah berlakon ke. Betul. Tak, because if I were to tell that joke to my daughter, it would be a dad joke. Terus dia tak nak gelak. Dia memang dad joke pun. Dah. Itu memang my favourite genre of jokes. Sebab I rasa itulah joke yang paling cool sebenarnya dalam diam. Tak payah try hard. Dia memang jawapan dia dekat situ je. Alamak, I tak boleh lah tell joke. I tak pandai. Tak apa bang. Pasal I punya joke ni semua tak best. Dia semua dad joke in my head. Tak boleh. I macam kalau nak deliver pun semua kalau tak Tak apa bang. Yang penting abang punya reaction yang paling win setakat kita dah start Studio Sembang sampailah sekarang. Thank you. Finally kita ada dad yang boleh appreciate kita punya dad humor. So tak, pasal I tell jokes at home tak kena gelak. So I kena gelak. I appreciate people telling jokes. Thank you. Sebab I tell jokes dekat sini setiap minggu tak ada siapa gelak. Tak ada siapa gelak. Sendu je. Kejam. Klik. Kejam. Memang kejam. Kejam sangat. Thank you abang sebab meluangkan masa bersama kami dalam Studio Sembang. Thank you Amelia. This was so much fun abang. Best. Yes. Thank you for having me. Minta maaf mana I tak dapat nak bagi joke. Kalau tak I boleh WhatsApp balik joke tu kat you, it would be a dad joke tapi sumpah kelakar. Tak Memang apa, nanti best. abang WhatsApp kita letak ada subtitles dekat sini. I kena edit balik tengok. Boleh kita carikan. Okay. Sebelum kita tamatkan abang, kalau abang ada apa-apa message untuk fans abang dekat luar sana. Okay. Thank you Amelia. Thank you for having me. Terima kasih kepada semua fans Lah Ahmad, supporter saya, sahabat saya yang doakan, yang beri sokongan kepada saya daripada dulu sampai sekarang. Jangan lupa dapatkan album baru saya yang berjudul Jatuh, and I appreciate every support that you have given me. Tanpa korang saya tak ada kat sini. I wouldn't be here without you guys semua. And insyaAllah saya akan masuk balik dalam studio untuk upcoming album saya yang baru. InsyaAllah going back to the cave, nak buat lagu-lagu yang best, sedap untuk korang semua nak dengar. So that's all. Aku nak cakap apa? Aku ni orang bapak dah tua, nak kena buat hi guys. Okay, nak kena buat macam ni dia kelakar sikit. Tapi saya cubalah dengan orang-orang muda macam Amelia kan. So kita hari ni Studio Sembang, terima kasih Studio Sembang for having me. I'm very honoured. Minta maaf banyak-banyak tak dapat nak bagi joke yang best, but I cuba dapat share. It means a lot to me for you to be asking me to be here on your show, and I pray all the best to you and your career and your family and your loved ones and all the crew here. Semoga baik-baik semua dapat kerja dengan elok. And my daughter is a big fan of Amelia, and I appreciate so much for her asking me to be here, and I get to bring my daughter hari ni dapat jumpa dia, and it means a lot to our family as a whole. Thank you so much. No abang I tak rasa abang realize sebenarnya the honour is completely mine and the team of Studio Sembang. Tak ada. Kita rasa macam honestly thank you abang.
Thank you. Yeah. Minta maaf I'm really bad at jokes. I have the audience yang paling teruk kat rumah. Dia orang tak nak gelak kat my jokes. So Abang. nanti I try. Okay, do you think we wanna do like a cute surprise for Amira kan? Because she likes the show. Do you think she has a joke? I think she Would does. she like to be on the show? I can aja, boleh je. Boleh je. ke? Can Okay, boleh kejap je. ya geng. I pergi cari Amira. Nanti mesti dia nervous. Ya ke? Tak, because I know she's a fan kan. So alright guys, so sebelum kita habiskan episod Studio Sembang, kita ada an extra very special guest in the studio today. This is Amira. Amira is my friend, my new friend, but also Abang Lah's daughter, who is also the genius yang ada buat special request hari tu dekat Lah Ahmad Jatuh Cinta. She asked for a Joji song which ended up being one of my favourite songs juga hari tu. So okay, baru tadi 5 minutes ago, I tanya your dad what's his favourite joke. But he said, you know what, I kena minta backup from Amira because you are one of the funniest people, he said. So now you've come in to deliver on this joke part. So what is your favourite joke? Okay. Vampires, like what song do they hate the most? Ni ada kena-mengena dengan Twilight ke? Maybe not. Maybe. Okay, I don't know. What is the vampire's favourite song? You Are My Sunshine. Duh. Itu yang gelak kat belakang tu sama Lah, by the way. You need to give me a high five. That was a really good one. Patutlah Abang Lah sentiasa cool. He has you to keep him cool forever. Thank you so much, Amira. Yes, thank you for having me. No, thank you for coming on Studio Sembang. And Abang Lah, if I can have you back for a second as well, so we can end the episode. Sure. Oh, that was lovely. You should have sang that. Yeah, but it was good, huh? Sunshine. Tengok, I deliver dia tak gelak. I kat rumah jadi dad joke. I buat dad joke je kat rumah. You guys are the cutest ever. Sekali lagi, kami dekat Studio Sembang nak ucapkan terima kasih kepada Abang Lah dan juga your whole family untuk ada bersama kami malam ni. And also untuk korang kat rumah, terima kasih sangat sebab saksikan episod ni bersama Studio Sembang. Jangan lupa untuk check out Abang Lah punya Avengers yang akan datang. Kita ada banyak plans for 2024 and kita akan ada dekat sini next week, same time, same place dalam Studio Sembang. Bye guys!